Tadi pergi interview tapi tak dapat lah. It's okay, Maisa. Sekarang susah lah kerja, Ma. It's okay. One day you can find a job. Thank you, Ma. Ma, are you okay? Mak sakit. Why, Ma? I feel not well. It's okay, I find a way to get you a medicine, okay? You rest, okay? Yeah, thank you, my son. You're welcome. Aish, macam manalah aku nak cari, nak belikan ubat untuk mak aku. Tak makan berapa hari dah. Duit tak ada, kerja pun tak ada. Aduh, laparnya. Dah 3 hari dah tak makan. Buah apple tu macam sedap je. Hei, pencuri! Kau nak pergi mana, pencuri? Ha? Aku nampak kau mencuri, eh? Jom ikut aku naik ke ofis. Kau pergi mana? Ha? Depan sini. Jom, dia nak jalan. Dan, I'm sure you need money. Kalau you want me to report it to the police, why don't you help me? There are things I want you to get for me. Kau nak kau curi ni. Dan ni.